MC kita Dayang Sawasa bakal di CM kita, jadi bukan kepada beliau. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa kabar semua? Okay, thank you kepada kita punya David Small. Tepukan kepada beliau. Saya ingin bertanya, siapa yang datang sebenarnya kali pertama pada hari ini ke Elken? Oh yo, kali pertama ya. Sudah sign up ke belum? Saya yang belum Ada orang di kereta saya. Oke. Siapa yang hari ini datang belum lagi capai manajer? Tengok. Tepukan kepada diri Anda. Anda berada di tempat yang betul. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, nama saya Charles Gimbat, ya, dan saya sangat bergembira karena diberi peluang untuk bercerita berkenaan dengan perjalanan saya di syarikat Elken pada hari ini. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya saya adalah seorang graduan dalam bidang IT, ya, dan pernah bekerja di luar negeri, ya, untuk sementara. Dan selepas itu saya telah menjadi regional manager dengan satu syarikat insurance di Sabah dan juga untuk Labuan, ya. Dan pada masa itu sebenarnya kerana saya ingin hidup yang lebih bermakna, makanya saya membuat keputusan untuk berhenti kerja dan menjadi insurance agent, ya. Jadi apapun selepas 7 tahun berada dengan kerjaya sendiri, yaitu sebagai seorang insurance agent, saya hanya mampu untuk mempunyai sebuah Proton Saga. Jadi pada masa itu, bayangkan seorang engineer, graduan luar negeri, pernah bekerja dengan syarikat antarabangsa, pernah juga menyandang satu jawatan tinggi pengurus kawasan, regional manager, tetapi bila melakukan kerjaya sendiri sebagai seorang insurance agent, tidak sampai ke mana, ya. Jadi pada masa itu sebenarnya saya telah mula kehilangan keyakinan diri, dan juga bukan saja saya mengalami masalah sakit fizikal, mula juga sakit mental lah, ya. Jadi sebenarnya pada masa itu saya mempunyai banyak masalah kesehatan, ya. Tetapi melalui syarikat Elken, pada permulaan saya mengambil produk-produk MRT, dan daripada sana saya nampak begitu banyak perubahan dalam hidup saya, ya. Tetapi bila saya mula melakukan kerja Elken, seperti Anda yang mempunyai aspirasi sama dengan saya pada hari ini, seperti juga Anda, saya juga bermula di latihan pengedar baru. Apa yang berlaku, dalam masa 2 tahun setengah saya mula nampak hasil. Thank you kepada syarikat Elken, impian kami menjadi nyata. Bukan saja saya mendapat tabung pelancongan, tabung hujung tahun, termasuklah tabung kereta dan rumah impian. Dia bukan kepada syarikat Elken. Satu lagi perubahan yang sangat ketara ialah perubahan pada diri kami, ya. Penampilan kami pada tahun 2007 bila istri saya mula berjuang bersama dengan saya, dan inilah kami, Mr. and Mrs. Smith. Pada tahun 2009. Tepukan sekali lagi pada syarikat Elken. Di sini saya ingin merakam, berbanyak terima kasih terhadap insan-insan yang telah membantu saya berjaya di syarikat Elken. Upline CCM Elvis dan juga Angeline, MCCM Andrew Nicholas, MCCM Sylvester Chi, MCCM Chi Sintek dan Lim Swili, dan juga tidak lain tidak bukan MCCM SAB Sengkok Meng. Tepukan kepada mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pada peringkat permulaan untuk menjalankan apa-apa pun kerjaya, termasuklah diri saya menjalankan kerjaya Elken, saya sebenarnya selama 7 tahun berada dalam satu industri yang lain, tetapi saya nampak pada masa itu sebenarnya saya ingin mencari satu hasil yang lebih memuaskan. Kalau tidak pun memuaskan, baik pun sudah cukup. Apa boleh buat pada masa itu, saya hanya menemui kegagalan, saya tidak dapat seberapa mana yang saya inginkan. Meninggalkan satu kerjaya yang sebelum itu, yang membayar saya uang yang begitu banyak, dengan harapan bila saya melakukan kerjaya sebagai seorang insurance agent, saya mendapat 2 kali, 3 kali ganda dan kehidupan yang lebih baik. Apa boleh buat? Pada masa itu saya telah menemui kegagalan, Namun demikian, dalam hidup kita semua cari hasil yang lebih memuaskan, betul ke tidak?
Tiada orang yang saya percaya di antara kita yang mau besok lagi susah daripada hari ini. Adakah? Ada, ya kan? Jadi dalam pada itu sebenarnya, ya, bila saya lihatkan tentang hasil yang ada pada hari ini, memangnya saya terpaksa mengakui apa sebenarnya tindakan saya selama ini. Merujuk kepada tindakan saya, sebenarnya itulah hasilnya, betul tidak? Kalau mau tanam durian, janganlah tanam tauge, betulkah? Kalau tanam tauge, jarang-jarang jadi durian. Ya, lain orang itu pergi tanam. Ya, oke? Jadi dalam hal ini sebenarnya tindakan ini sangat penting. Tetapi tindakan itu merujuk kepada apa yang saya percaya pada masa itu. Dan masa itu saya percaya bahwa Kerjaya Insurance dapat memberikan saya hasil yang memuaskan. Setelah 7 tahun saya berpikir, kalau 7 tahun hidup saya begitu, apalagi 7 tahun akan datang, akan lebih bagus ataupun tidak? Jadi pada masa itu, bila saya menjumpai peluang Elken, saya duduk dan berpikir untuk menilai semula, apakah ini tindakan yang harus saya teruskan atau mengubah tindakan saya untuk masa depan. Pada masa itu, ya, saya pun membuat penilaian dan sebenarnya membuat keputusan untuk mengubah, ya, untuk membuat Kerjaya Elken, ya. Tetapi dalam melakukan Kerjaya Elken, beberapa perkara mungkin saya boleh berkongsi dengan Anda juga, ya. Satunya, bahawanya saya adalah berniaga dan saya bukan bekerja untuk orang lain. Kerana saya berniaga dan bukan bekerja untuk orang lain, maka saya mesti mengambil inisiatif sendiri dan bukannya tunggu arahan daripada sesiapa, betul kan? Ya, kerana ini adalah Kerjaya saya. Dengan pemikiran yang sedemikian, bila saya nampak peluang ini, sebenarnya itulah yang saya lakukan, ya, mengubah pemikiran saya supaya tindakan saya akan berubah dan sememangnya supaya hasil saya lebih memuaskan. Jadi thank you kepada syarikat Elken kerana beri peluang ini kepada saya. Thank you sekali lagi. Jadi antara persoalan yang ada dalam minda saya pada masa itu, ya, bila melihat Kerjaya Elken, ya, ialah 5 persoalan yang mungkin juga ada pada diri Anda, ya. Antara persoalan ini, yang pertama, adakah Elken mudah dilakukan? Pasal kalau dia susah saya tidak mau buat, betulkah tidak? Kalau dia terlampau susah sampai saya tidak boleh buat, untuk apa saya buat? Ya. Kedua, adakah saya senang hati di sini? Buat apa saya buat kerja dapat duit, lepas itu semua orang marah dengan saya? Buat apa saya buat kerja kalau saya kaya, orang semua cari keluarga saya dan menyatakan saya ini penipu dan sebagainya, betul kan tidak? Buat apa saya buat sesuatu yang akan memberi kesengsaraan kepada orang lain? Ya, jadi ini saya tidak mau. Jadi persoalan kedua ialah adakah saya senang hati di sini? Persoalan ketiga ialah bolehkah saya dapat pulangan uang? Selama 7 tahun saya bekerja dalam industri yang satu lagi, sebenarnya pulangan dia tidak seberapa, tapi saya bekerja keras. Jadi saya ingat pun akan bertanya pada diri kita sendiri, adakah saya melakukan kerja Elken akan saya dapat pulangan uang? Yang keempat, adakah saya akan dapat bimbingan? Karena saya orang baru, saya tidak tahu apakah yang perlu saya cerita dengan orang lain yang akan mendatangkan hasil. Apa yang saya perlu lakukan supaya saya dapat membimbing rangkaian saya? Apa kepemikiran yang saya harus ada supaya saya dapat terus mengembangkan rangkaian ini menjadi MCCM, betulkah? Itulah yang saya pikirkan. Dan akhir sekali, ya, bila semuanya sudah terjawab, saya bertanya pada diri saya dengan soalan yang terakhir, adakah hari ini sesuai untuk bermula? Jadi inilah 5 persoalan yang saya harap dengan perkongsian pendek saya ini dapat menjawab, ya, apa yang Anda fikirkan pada hari ini. Jadi tepukan sekali pada syarikat Elken yang telah membimbing saya menjawab persoalan-persoalan ini. Jadi adakah Elken mudah dilakukan? Ya. Jadi ini istri saya, beliau bercerita dengan sesiapa saja. Ya, kita nampak ini orang ni mau tak mau saja mendengar. Ya, mau tak mau saya mendengar. Jadi di Elken sebenarnya kita bercerita saja. Agaknya lebih ramai orang dengar kan lebih ramai orang terima? Dengar. Ya. Lebih ramai orang sebenarnya tidak menerima. Tapi itu tidak apa. Kita cuma bercerita saja. Kita tiada paksaan. Ya, tiada paksaan. Ya. Some will, some won't. So what next? Ya. Ada yang mau, ada yang tidak mau. Itulah Kerjaya ini. Jadi jumpa lagi ya selanjutnya. Jadi apa yang berlaku dalam hal ini, ada orang mau, ada orang tak mau. Ada yang kadang-kadang orang kita ingat tidak mau, tapi akhirnya pakai baju sistem sudah dia. Inilah Baxter ya dengan Wati ya, itu bukan syarikat Elken ya. Jadi ya mudah saja kita jumpa dan bercerita. Tetapi apa yang kita bercerita? Apa yang saya bercerita pada masa itu? Saya bercerita tentang amalan produk MRT yang saya ambil. Saya bercerita tentang testimoni diri.
Dulu saya ada berbagai masalah kesehatan, dan hari ini dengan mengambil produk MRT, apa yang telah berlaku dengan saya. Jadi saya tidak cerita tentang perkara-perkara yang saya tidak tahu. Saya hanya bercerita tentang perkara yang berlaku dengan diri saya bila saya mengambil produk. Jadi penting di sini mengambil produk. Gunalah produk itu, apa yang boleh dimakan-makan, apa yang boleh dipakai-pakai. Ya, dan itulah sebenarnya testimoni yang saya berkongsi. Begitu juga dengan istri saya, ya. Pada peringkat permulaan saya membeli beliau produk, beliau cakap, ayah tidak maulah, ini mahal itu dan sebagainya. Ada pula seluar dalam sampai 300-400 ringgit. Ya, hari ini dia cakap kalau 5 pasang itu kan produk Elkan punya 1000 lebih dan sebagainya, ini murah sudah ini dia cakap. Oh. Oke, luar biasa. Kenapa? Perubahan pada diri beliau. Inilah dahulu beliau. Kalau duduk sebelah saya, orang ingat kakak saya. Sekarang ini, oh iya, luar biasa. Jadi bukan sekadar jadi penonton saja, tetapi kami bersama-sama berfikir mengambil inisiatif menjadi business owner di syarikat Elkan. Ya, ini adalah kita yang punya. Kita bayar RM75 untuk menggunakan fasiliti 3.5 juta. Bagus ke tidak? Tidak akan jumpa di mana-mana. Jadi inilah. Jadi mengambil inisiatif menjadi business owner, ya, dan mengambil peluang untuk menyertai apa segala aktiviti pun. Jadi dalam hati kita mungkin tidak boleh, tetapi kan percayalah, kalau orang bagi kita peluang, ambillah saja. Ya. Jadi ini yang sudah berlaku lah. Dan kita bercerita tentang perkara-perkara yang kita alami, ya, downline kita alami, ya, berkenaan dengan air, ya, dan kesan-kesan kesihatan kepada mereka. Jadi banyak lagi, ya. Okey, kita juga bercerita tentang apa? Saya juga bercerita tentang pelancongan saya. Bukan semua orang pernah pergi melancong dan sebagainya, ya. Dan saya juga bercerita tentang apa yang telah berlaku, perubahan yang besar dalam hidup saya. Contohnya seperti diraihkan crown night macam kahwin 1 kali lagi. Kahwin mau 30.000 di Elkan, tidak payah bayar RM75 saja. Ya, luar biasa, Okey, soalan kedua, ya. Jadi soalan pertama tadi, adakah Elkan mudah dilakukan? Mudah saja. Kedua, adakah saya senang hati di sini? Saya rasa orang di Elkan semua senang hati. Kadang-kadang tidak pergi Elkan lagi susah hati. Ya. Karena di sini orang semua senyum-senyum, ketawa dan sebagainya. Dan bukan itu saja, rakan kongsi mempunyai aspirasi yang sama dan perlu gerakan untuk berjaya. Tiada orang di sini yang mengharapkan Anda gagal. Semua orang harapkan Anda berjaya. Tiada upline yang akan berjaya bila downline gagal. Tiada kita yang akan berjaya bila lihat sideline kita gagal. Ya, jadi inilah semua, yang berlaku. Dan inilah keadaan-keadaan kami. Happy kah tidak? Happy, ya. Inilah di syarikat Elkan. Dan senang hati sampai ke Hong Kong Disneyland jadi budak-budak lagi sekali lagi. Ya. Jadi, adakah saya senang hati? Nampak tadi gambar tu saya senang hati kah? Oh ya, luar biasa. Okey. Yang ketiga, bolehkah saya mendapat pulangan wang? Lebih lagi. Itu dia betul itu. Ya, lebih daripada itu. Kerana bukan saja pulangan wang. Senang hati itu tidak boleh dibeli, betulkah? Kalau boleh dibeli, bagus kita beli. Jadi bolehkah saya dapat pulangan wang? Ini yang telah berlaku pada kami. Ya, ini adalah rumah kami yang tidak pernah kami impikan. Selama ini hanya rumah teres menjadi impian kami. Tapi di sini kami mampu mempunyai rumah berharga 500 juta. Thank you kepada syarikat Elkan. Ini adalah keadaan resort living yang kami impikan selama ini, ya, yang hanya keluar dalam majalah. Sekarang tiap pagi bangun pagi sudah keluar di depan mata. Hebat syarikat Elkan. Thank you kepada syarikat Elkan. Ya, termasuklah downline saya yang juga, ya, mengecapi, ya, kejayaan. Dan bukan saya saja, mereka juga dapat mengecapi kejayaan. Jadi kalau mereka boleh, kalau kami boleh, Anda juga boleh. Oh, thank you, ya. Jadi adakah saya akan mendapat bimbingan di syarikat Elkan? Ya, senang saja di syarikat Elkan. Kita telah disediakan dengan plan kerjaya syarikat Elkan. Dijanjikan 3 hingga 5 tahun Anda akan mencapai, ya, kejayaan di syarikat Elkan. Jadi di sini kerja kita senang, saya memahami dan mengikuti langkah kejayaan dengan mudah. Hari ini Anda berada di tahap paling awal di NDT. Ya, latihan pengedar baru. Di sini sebenarnya Anda mempunyai tujuan untuk pada bulan ini mencapai pengurus secepat mungkin. Berapa boleh dapat? RM3.000. 1 bulan dapat RM3.000. Orang belajar 10 tahun belum tahu boleh dapat RM3.000. Jadi inilah plan pemasaran. Dan kita lihat, bila Anda mencapai CCM, seharusnya Anda mencapai berapa income sebulan? RM30.000. Jadi inilah kehebatan di syarikat Elkan, ya.
Jadi adakah saya akan mendapat bimbingan? Ya, memang. Jadi ramai orang baru di sini yang telah mendapat bimbingan bermula dengan sistem pendidikan Elken ya, yang telah disediakan melalui Sukatan Pelajaran Syarikat Elken telah pun berjaya. Kita ada Henry dan juga Nemesius, Cikgu Nemesius, kita ada Fredolin, seorang technician saja ya, termasuklah Edward dan Rukina, seorang nurse dan pembantu makmal, dan ramai juga mereka-mereka yang profesional ya, juga ya mendapat bimbingan yang sama, dan mereka semua boleh sama-sama berjaya. Bukan itu saja bimbingan ya, kita juga disediakan dengan alat-alat bantu yang menjamin bahwa kita dapat bercerita melalui pakar ya. Dan juga bukan itu saja, kita juga mempunyai ya bimbingan daripada para produk ya, produk spesialis ya, pakar produk yang memberikan kita keyakinan ya untuk bercerita ya dan menggunakan produk. Selain daripada itu, kita juga dapat bimbingan daripada rangkaian ya, daripada sideline yang sentiasa memberi galakan kepada kita. Jadi hari ini sistem pendidikan kita memang terbukti begitu berkesan. Kita nampak ya, Makcik Latifah yang buta huruf pun boleh menjadi crowd manager. Jadi kalau beliau boleh, Anda juga pasti boleh. Okey. Ya, jadi ramai lagi di sini ya. Termasuklah tukang kebun Edi ya. Dan termasuk juga mereka yang siswaza yang tidak pernah bekerja, tiada pengalaman, daripada sekolah fresh tapi hari ini menjadi pemimpin yang hebat di syarikat Elken. Tom Sibalui setakat darjah 6, dia pun boleh dapat Prado. Apalagi anda kalau darjah tingkatan 1 mesti lebih besar daripada Prado. Okey, Suzana dan Ajik dari kerani kepada bakal jutawan, tepukan kepada beliau. Ya. Dan bukan itu saja, peluang ini sangat hebat ya. Pada hari ini Dr. Amir ya, seorang doktor pakar pun mau buat Elken, kerana beliau lihat beliau seorang doktor, tidak boleh adik-beradik beliau yang bukan doktor mencapai kejayaan seperti beliau. Tetapi di Elken semua orang mempunyai peluang yang sama ya. Okey, dan ramai lagi orang yang dibuang kerja, nasib baik dia dibuang kerja ya. Hoki Hong dibuang kerja, kerana dia dibuang kerja, dia buat Elken, terpaksa buat Elken, terpaksa jadi jutawan. Hebat ke tidak? Jadi anda boleh dipaksa jadi jutawan ke tidak? Tepukan kepada diri anda ya. Dan di belakang tadi Mary Chi ya, bekas pekerja biasa di KFC juga menjadi jutawan juga di syarikat Elken. Jadi inilah keberkesanan ya, bimbingan sistem pendidikan Elken. Jadi hari ini seperti saya juga pada tahun 2003 saya bertanya, adakah hari ini sesuai untuk saya bermula? Adakah hari ini sesuai untuk anda bermula? Ya. Kenapa? Kerana kalau anda tidak bermula, orang lain akan bermula. Kalau anda tidak bermula, anda akan hilang peluang ini. Pada tahun 2003 itu yang saya terfikirkan. Kalau saya tidak mau berubah pada hari ini, apakah masa depan saya 7 tahun akan datang? Adakah saya ingin masa depan yang sama seperti selama ini? Tidak. Jadi itulah sebabnya pada tahun 2003 dan pada tahun 2007, 4 tahun kemudian, isteri saya juga mengambil keputusan yang sama. Kerana pada masa itu beliau sedar, pada peringkat perumahan memanglah banyak duit dia yang habis belanja saya. Ya, pada tahun 2007 beliau nampak peningkatan ya. Gaji saya telah 3 hingga 5 kali ganda lebih besar daripada gaji dia. Jadi pada masa ini sebenarnya apa yang berlaku, kami telah melakukan kerjaya ini 200%. Ya, bersama-sama ya, saling bantu-membantu suami dan isteri. Kenapa? Kerana tujuan ya, kami membina rumah tangga ialah untuk berjaya bersama ya. Kadang-kadang kita lupa bila kita sudah lama kahwin ya, hari-hari sudah tidur sebilik dengan dia dan sebagainya, kita lupa apa tanggungjawab kita ya. Kita lupa bahwa kita adalah seorang suami, kita lupa bahwa kita adalah seorang bapa, kita lupa bahwa kita adalah seorang adik, kita lupa bahwa kita adalah seorang abang. Kita lupa bahwa kita adalah seorang anak. Tujuan kita di sini ialah kita mempunyai impian. Kita ingin mencapai impian kita supaya kita menjadi kebanggaan kepada generasi kita, supaya kita menjadi kebanggaan kepada keluarga kita, ya, dan juga adik-beradik kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, anda datang pada LPB pada hari ini adalah suatu kejayaan permulaan anda. Ini adalah satu titik permulaan untuk berjaya. Jadi sila faham bahawa kejayaan kita adalah suatu perjalanan, ianya bukanlah suatu destinasi. Ramai ya pemimpin-pemimpin di sini meneruskan kerjaya ini kerana mereka faham ini. Jadi hari ini saya ingin lihat anda daripada LPB ini untuk menjadi seorang apa? Pada bulan ini seharusnya menjadi
MCCM, saya mau belajar dari Anda. Seharusnya menjadi seorang pengurus, ya. Bagaimana Anda boleh menjadi pengurus? Pemimpin nanti akan berkongsi, dengan senang saja Anda boleh nampak jalan menjadi pengurus pada hari ini. Jadi adakah hari ini sesuai untuk bermula? Ya, jadi sekaranglah masanya. Jadi jumpa Anda di puncak kejayaan Elken, dan terima kasih sekali lagi.